Jadi dalam kertas kerja itu saya cuba tunjukkan bagaimana unsur-unsur barat itu. Unsur-unsur barat telah dibawa masuk oleh pemerintah negeri dalam usaha nak mempertahankan negeri Johor daripada terus ditakluki dan dikuasai sepenuhnya oleh pihak Inggeris. Jadi kita lihat pembaratan dilakukan dari segi urus tadbir, dari segi meningkatkan ciri-ciri birokrasi, dari segi menubuhkan undang-undang tubuh kerajaan atau kita panggil sekarang sebagai perlembagaan negeri Johor. Dan di situlah kita lihat peralihan pemerintahan negeri Johor daripada sultan bersikap absolut kepada yang menjadi sultan berperlembagaan. Dan dalam proses membaratkan negeri Johor ini, terdapat unsur-unsur barat yang telah diambil terus yang merapati sesuai dengan keadaan, tetapi terdapat juga unsur-unsur yang diubah suai supaya lebih sesuai dengan masyarakat dan negeri Johor. Dan ada juga yang langsung tak bersesuaian, ditolak. Jadi ada tiga perkara yang berlaku dalam proses nak membaratkan Westernize, ya, dalam sistem pentadbiran negeri Johor ini.